yang dilaksanakan oleh polis daerah Dan Wangi ini adalah untuk memastikan penguatkuasaan SOP dilaksanakan dalam tempoh pelan pemulihan negara fasa pertama. Justru saya menasihati keseluruhan masyarakat dan juga orang ramai patuh kepada semua SOP yang telah ditetapkan oleh Majlis Keselamatan Negara. Jadi pada hari ini, OPATUH ini akan memfokuskan kepada tiga lokasi utama, iaitu di Dataran Merdeka, di sekitar KLCC dan juga di sekitar Bukit Bintang, yang mana kita akan memastikan supaya tiada aktiviti-aktiviti yang boleh menyebabkan berlaku orang ramai berkumpul dan menyukarkan penjarakan fizikal berlangsung antara satu sama lain. So ini adalah perkara utama yang kita sasarkan pada OPATUH kali ini.